Farah. Beralih ke perkembangan banjir Sabah. Jumlah penduduk terjejas di 6 daerah meningkat kepada 3,318 penduduk tengah hari tadi melibatkan 1,319 keluarga. Mereka ditempatkan di 30 pusat pemindahan sementara PPS yang telah diaktifkan. Menurut infografik Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah, jumlah tertinggi direkodkan di Kota Marudu iaitu 2,653 penduduk, diikuti Pitas 307, Telupit 172, Paitan 99, Sandakan 46 dan Beluran 41. Setakat ini 13 PPS dibuka di Kota Marudu, Telupit 7, Pitas 4, Paitan 3, Beluran 2 dan 1 di Sandakan. 10 laporan tanah runtuh turut diterima JPBN melibatkan 6 daerah. Antaranya Jalan Nangoh Paitan Kanibungan, Jalan Stadium Ranau dan kilometer 33 Jalan Tambunan Ranau.